أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Atas yang demikian itulah kamu hidup dan kamu mati serta dihidupkan semula nanti. Insya Allah kamu akan termasuk di dalam golongan orang-orang yang beriman dari yang memperoleh keselamatan. Semoga Allah SWT mengukuhkan kamu dengan ucapan yang tetap, iaitu ucapan dua kalimah syahadah. Sesungguhnya Allah yang mengukuhkan orang yang beriman dengan ucapan dua kalimah syahadah di dunia dan juga di akhirat.